Merdeka, merdeka, merdeka. Itulah laungan setiap pada 31 Ogos. So, kita nak dengar suara orang golongan muda. Diorang tahu tak maksud Hari Kemerdekaan ataupun Hari Malaysia? So, jom, let's go. Sebenarnya saya tak pasti. Untuk 16 September tu adalah hari di mana kita memperingati penubuhan Malaysia. Sama je. Dia sama Malaysia juga. Oh, itu saya tak tahu lah. Saya pun baru tahu. Untuk yang Hari Kemerdekaan itu, hari di mana negara kita bebas daripada jajahan. Oh, sebab kalau Hari Merdeka tu hanya dekat Malaysia saja. So, dekat Sabah dan Sarawak tak merdeka lagi. Hari Merdeka lah sebab kita bebas daripada jajahan. Merdeka ada bunga api. Malaysia tak ada. Bagi saya, Hari Merdeka lah. Sebab dia... Hari Kemerdekaan ni hari bersejarah untuk kita kan. Hari Merdeka tu untuk penting untuk rakyat Malaysia sebab kita bebas lah daripada penjajahan. Dan Hari Malaysia pula kita bergabung dengan Sabah Sarawak. Hari Merdeka lah sebab Merdeka ni untuk rakyat kita Malaysia semua. Sebab dia punya waktu tu pun dalam masa sebulan je. Maybe pada 16 September tu Sabah dan Sarawak bergabung dengan Malaysia dan mereka menyertai Merdeka. Sabah Sarawak masuk Malaysia, so kita menyambut dia. Macam birthday kita, kita seronok lah. Saya tak pasti jugalah. Itu saya rasa tak ada rasa keliru atau tak kisah pun sebab Sabah dan Sarawak pun still masih dalam Malaysia lagi. Pergaulan antara sesama kaum. Suka sebab diorang, kita sama-sama meraihkan lah antara kaum India, Cina, Melayu. Kita rasa kita dah kita dah berjaya dah jadi jadi negara yang maju. Boleh jumpa ramai bangsa lah macam tu. Hari patriotik untuk kami semua. So, saya pun duduk dalam bahagian sebelah kaum. So, hari tu best lah bermakna untuk saya lah. Dia berbanggalah dengan, sebagai rakyat Malaysia. Kita antara kaum ni bersatu padu untuk menjaga keselamatan negara. Oh, saya cuma boleh cakap merdeka, merdeka, merdeka. Jangan lupalah hari merdeka ni. Kita pun tak nak bergaduh, tak nak apa semua. Kita cuma kena sambut merdeka tu je. Jagalah kita punya nama baik negara dan harumkanlah nama baik negara kita.